Tun Dr Mahathir Mohamad menyeru orang ramai supaya meletakkan keyakinan dan kepercayaan tinggi terhadap pakar perubatan tempatan. Bekas Perdana Menteri itu berkata adalah sesuatu yang membanggakan kerana rakyat Malaysia tidak perlu ke mana-mana untuk mendapatkan rawatan. Sebaliknya, negara sudah mempunyai pakar perubatan yang boleh merawat penyakit serius seperti yang beliau alami baru-baru ini. When I got sick and I had this first heart attack, the suggestion was that I should go to Mayo Clinic. But I asked whether we can do it here in Malaysia. Yes, we can. At that time, several doctors are already able to do open heart surgery. So I decided that I should be operated in Malaysia. In Kuala Lumpur General Hospital, and I survived that operation. And the second time also, I had an operation when I was 82 years old, and I survived that. So we are competent. I think we must have confidence in ourselves. Beliau berkata demikian menerusi satu perkongsian di saluran YouTube Cik Din. Selain itu, beliau mengucapkan terima kasih kepada pakar perubatan Institut Jantung Negara IJN dan pakar perubatan jemputan atas kepakaran serta kebolehan merawat beliau ketika menjalani rawatan di Pusat Rawatan Jantung pada Januari lalu. Bekas Perdana Menteri itu turut berkata beliau sudah percaya bahawa ajalnya sudah tiba, namun dengan rawatan yang diberikan oleh doktor pakar, penolong doktor serta bantuan daripada pekerja di IJN, akhirnya kesihatannya semakin baik.